Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat pagi. Salah nak bagi doktor. You all nampak video saya, gambar saya tak? Doktor ada buka skrin lah. Entahlah, saya pun tak tahu kenapa problem. Okay. Apalah, tak tengok saya pun tak apa kan. Dengar suara, asalkan suara dengar. Suara boleh dengar ya? Boleh doktor. Okay, sekejap sebelum saya share konten untuk hari ini, bagi saya tutup dulu. Apa ni? Semua yang tak ada keperluan dekat sini, takut nanti terkeluar benda pelik-pelik lah, soalan test ke apa kan. Bahaya juga. Alright. So untuk hari ni kita akan continue lecture untuk chapter 2. So chapter 1 kita dah habis lah. And for chapter 1, you are supposed to know lah what are the thing that you need to memorize, especially the equations, dan juga hopefully you know which part yang perlu understand dan juga memorize in terms of theoretical informations. Walaupun kita belajar benda basic, capacitor dengan inductor, tapi there are things that you need to know in order for you to apply in chapter 2, chapter 3 and so on. Okay. Okay, so sebelum saya share, let's start recording dulu. Kalau ada soalan boleh terus tanya ya. Okay, skrin saya boleh nampak? Boleh doktor. Alright, hopefully everybody's ready. Ini pun kita dah take 30 minit dah. Saya start lambat. Okay, chapter 2. Chapter 2 is going to be first order circuit. So if we look at the content, apa yang akan kita belajar untuk chapter 2 ni adalah kita akan tengok on the RC circuit for source free dan juga RL circuit for source free, and then a bit on the singularity function. This is so that you can analyze the circuits better, easier for you to understand on how to read the values of the power supplies given. And then selain daripada source free circuit, we will also look into the step response circuit for both RC dengan RL. Okay, so these are 4 types of circuit that we are going to look into. So in terms of the equation yang you akan jumpa nanti, to be honest memang banyak. Tapi kalau you betul-betul faham the content, sebenarnya yang perlu hafal equationsnya ni tak banyak pun sebenarnya. Sebab yang lain-lain tu kita boleh derive. Because it's going to be depending on the circuits connection. Nanti saya tunjuk dekat you, baru you faham kot clearly what I'm saying. Okay, firstly, a bit on introduction for first order circuit lah. Kenapa ianya dipanggil first order circuit? What is first order circuit? So this
First order circuit is an electrical circuit that contains only one energy storage element. Meaning that dalam circuit tu ada sama ada satu kapasitor atau satu induktor sahaja. Okay, that's why kalau you tengok dekat content tadi, kita ada RL circuit, RC circuit. So dia tak akan ada dua-dua dalam satu circuit yang sama. Dia akan ada salah satu, dan untuk circuit dia tu, bila kita sebut RC, kita sebut RL, C tu satu, tapi resistor boleh banyak. Source, power source pun boleh banyak. Tak semestinya satu. Okay. And number of capacitor and inductor ni yang menentukan order of the circuit, sebab kita akan gunakan differential order untuk selesaikan equations yang ada. Jadi bila kita sebut first order circuit, maksudnya kita akan guna first order differential equation to solve apa value yang kita nak, sama ada voltage ataupun current. Okay. So any circuit with a single element energy storage element, sama ada kapasitor ataupun induktor, tak kisahlah berapa number of sources, dan juga tak kisah berapa number resistor, itu kita consider sebagai first order circuit. Okay, any voltage or current in the circuit is the solution to a first order differential equations. So bila you selesaikan that first order tu maksudnya dia ada equations yang you akan jumpa lah mana ni nak tulis ni, dV dt ataupun di dt. Ini first order lah. Okay, dia tak ada yang square tu. Tu dah second order. Okay. So we are going to solve this circuit lah untuk dapatkan sebutan I dalam sebutan T tu apa benda. Contoh yang ni dV dt ni kita nak V. Itulah. Itu yang akan kita selesaikan untuk second chapter ini. Okay. And untuk any first order circuit, tak kisah circuitnya bentuk macam mana, total response dia memang akan ada terdiri daripada dua bahagian. Yang pertama bahagian transient response, dan juga another one is steady state response. Transient response ni adalah response initial disebabkan oleh perubahan dekat input, and this response will usually decay exponentially and will eventually disappear. So contoh kalau graf tu kan, tak kisahlah voltage ataupun current, usually they start with a value, with a constant value, and then dia akan decay over time. So you ada exponent graph lah di situ. And then untuk bahagian steady state response, steady state ni bermaksud bila semua keseluruhan circuit tu dah berada dalam keadaan steady state. Every condition have been stabilized. Kita boleh cakap juga V ataupun I pada masa infinity. Dia dah lama dalam keadaan macam tu. Macam contoh, you ada kapasitor atau induktor. It works as energy storage element. Dia dah store energy, dah lama sangat dia duduk dalam keadaan macam tu. So dia dah stable. Dia punya keadaan, conditions dia tu dah stable. And once it is stable, when it is stabilized, you kena ingat balik chapter 1 yang kita belajar under DC condition. DC condition tu adalah steady state condition lah. Maksud dia punya value tu, kapasitor akan open circuit, induktor akan short circuit. Dia dah steady state. Okay? Itu maksud dia, steady state response. That's the introduction lah. So, untuk seterusnya, konten seterusnya kita akan tengok satu persatu dari segi RC circuit dan RL circuit, dan juga both untuk source free dan juga step response. Right? In terms of equations, macam saya cakap tadi, equation banyak tau. You akan nampak sangat banyak equation dalam ni. Tapi saya akan highlight which equation yang you kena memorize and which equation that can be derived from the equation yang you perlu memorize tu. Okay, so first we go to source free RC lah. Source free RC. So a source free RC circuit occurs when a DC source is suddenly disconnected. So maksudnya, originally
circuit you ada DC source. So bila dah lama dalam keadaan macam tu, dia dah stabilize, tiba-tiba you take out that DC source. So what happen? Masa ada DC source, capacitor ni akan charging. And then bila you remove that DC source, tinggallah capacitor dengan resistor berdua kat situ. So capacitor ni akan discharge, release dia punya energy kepada resistor. Okay, so that's why kita panggil circuit ni adalah sebagai circuit source free. Sebab selepas kita tengok condition selepas switching. Selepas switching, dia tak ada any source. So that is considered a source free. Okay, kalau selepas switching tu masih ada source, sama ada voltage ataupun current, itu kita panggil step response. Yang tu kemudianlah kita belajar. Okay, so as what I said earlier, energy yang dah disimpan dalam kapasitor ni dia dah release. Okay, since the capacitor is initially charged, you tengok circuit ni kita sebab kita nak terbitkan, so kita assume lah kita punya circuit macam ni. Tak ada source and then satu capacitor, sebelah lagi resistor, it's a closed loop. Dia just buat pecahan macam ni untuk mudahkan penerbitan equations. So yang sama dekat sini adalah V, betul? V is in parallel sebab C dengan R is in parallel. So voltage across C ni pun V lah. Voltage across R ni pun value yang sama, which is V. Dan untuk I, dia I yang berbeza. IC lalu sini, IR lalu sini. So bila you buat KCL nanti, dia akan follow the KCL's equations lah. Okay, itu sebelum tu kita kena tengok dulu. Since the capacitor is initially charged, so pada masa kosong ni adalah pada masa switching berlaku. Or happens lah. Okay, usually memang berlaku pada masa kosong, but it is possible to happen at any time other than t equals to 0. So dia akan mention dalam soalan. Okay, kenapa pentingnya switching pada masa keberapa, ini akan menentukan you punya graph tu nanti. Dia charging, discharging and whatever tu akan ditentukan oleh dia punya timing lah. You switching tu bila. Okay, you cabut source tu pada waktu berapa. So, yang ni dia bagi tahu tadi dia dah charging dulu. Jadi dia capacitor ni ada initial voltage. So let's label lah initial voltage sebagai V0. V pada masa kosong. So V at time 0 lah. That's why kosong kat tengah tu. Maksud dia V pada masa kosong. And kita juga tahu daripada equation chapter sebelum ni, okay, kapasitor ni boleh simpan energi dengan menggunakan equation 1/2 CV0 square, CV square. So, untuk kita dapatkan value energy pada masa kosong tu energy maksimum lah kan, sebelum dia switching dan dia release energy. So, the max energy yang dia simpan sebelum dia release tu is this equations lah. W ataupun E pada masa kosong at time 0. So the equation is 1/2 CV square, and V right now is the value of V at time 0 lah. Okay. Jangan pandai-pandai ambil V kat tempat lain lah, maksudnya kat situ. Kena baca soalan betul-betul. Dia minta pada masa bila energi ni. Dia boleh je minta pada masa tau, pada masa 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau and so on. Okay. So, berbalik kepada circuit tadi. Bila kita apply KCL dekat sini. KCL, currents in equals to currents out. Total currents in. Currents in tak ada. Yang ada cuma currents out, which is IC dan IR. So, that's why kat sini IC plus IR equals to 0. Okay, equations tadi, yang ni kena tahulah, hafal lah. Yang ni pun sama. Okay, this one tak perlu.
Sebab benda ni dia akan depends on circuit. Okay, sometimes circuit dia ada lebih daripada satu R. So you have to find the R equivalent. Yang tu kita akan tengok masa kita tengok example-example yang ada dalam slide ni. Okay, applying KCL. Currents in tak ada, dia cuma ada currents out. So IC plus IR equals to 0. But from our knowledge, daripada electric circuit 1, Ohm's law lah. And then also chapter 1 hari tu, yang ni, I equals to C dV dt. This is IC lah. And then IR pula, Ohm's law, V over R. So when you substitute the equations of KCL tadi tu, IC plus IR equals to 0. But IC equals to C dV dt. So V sekarang ni, V yang kat tengah ni lah, sebab V sini adalah sama dengan VC dan juga VR. IR adalah V over R equals to 0. Then what you need to do? Rearrange the equation lah. dV over dt bahagi dengan C. So C on this one hilang. Yang ni bahagi dengan C. So jadi RC equals to 0. So this is the first order differential equations. Okay, yang you kena solve untuk dapatkan value V. So untuk selesaikan, kita susun balik equations ni. So dV over dt equals to negative V over RC. So V bawa turun bawah sini. dV over V equals to negative 1 over RC dt. Okay, saya just rearranging the equations. Masih dalam fasa rearrange. Okay, so what we need to do next, based on this equation, kita integrate both sides. Okay, integrate this side and this side. So integration of dV over V, kita akan dapat apa? Ln V, right? Integration of this part. And integration of this part, integration negative 1 over RC is the constant. So what you need to integrate just dt. So basically integration of this one you akan dapat T sahajalah, kan? T, integration dt ni dapat T, tapi since dia tak letak limits, jadi you kena ada constant. Let's label constant dia sebagai ln A. Kita label je lah. Okay, you nak label benda lain pun boleh, tak ada masalah. Alright. Ini constant bila you integrate. Ulang sekali lagi. And then what you need to do next is rearranging the equation. Ln V minus ln A equals to negative T over RC. And this one, you can simplify ln V over A lah. Sebab negatif kan, minus ni. Negative T over RC. Okay. So macam mana kita nak hilangkan ln ni pula adalah dengan cara you exponentkan both side. You exponentkan ln, basically ln tu akan hilang, leaving you only with V over A lah. Sorry, V over A equals to, yang belah sini eksponenkan dia jadi eksponen negatif T over RC. So, yang belah sini eksponen ln akan hilang. Jadi equations you akan jadi V equals to A eksponen negatif T over RC. Dan A ni adalah constant. Constant yang saya cakap tadi, saya label kat sini sebagai A ni, constant, which is actually the initial value of the V. So since A tu adalah V at time 0, so V0 lah. So finally, our circuit, our equations will be V at time T, pada masa T equals to V0 exponential negative T over RC. So this is equations yang you kena memorize untuk source free RC. Okay, Vt equals to V0 exponential negative T over RC. Kalau tak nak hafal yang ni, ada lagi satu. Kejap lagi Okay, ini yang tadilah yang saya explain tadi.
since the response is due to the initial energy. So kat sini, ini adalah graf dia, graf V tadi. Dia start with value V0, V at time 0 kan, dia ada value tadi V0, V kosong tadi, no? V kosong tu bukan kosong, V kosong tu ada value lah. Tak kisah 10 volt ke, whatever value of the power source yang sebelum dia connected to disconnect daripada circuit tadi. Okay, so dia punya proses adalah decaying. Decaying ni dia release the energy lah dalam bentuk exponent. Kenapa exponent? Sebab equation kita exponent. Ini equations kita. So let's say pada masa T kosong, equation ini jadi apa? V sama dengan V kosong. Sama dengan V0 exponential negative T ni kosong. Ganti dengan kosong bagi RC. Exponential 0 is what? Tekan calculator. Exponential to the power of 0. What do you get? Tak ada orang nak tolong. Satu ni tu. Tekan exponential, exponent E. Power dia kosong. You dapat apa? Satu. Hello, ada orang tak ni? Satu, madam. Satu. So exponential 0 is 1. Belah sini exponent mana pula pen ni? Exponent ni dah hilang dah. Yang tinggal cuma V0 pada masa kosong. So that's why at time 0, bila you lukis, ini value dia. So value dia constant lah sebab dia dalam keadaan steady state sebelum kita cabut dia punya source. So seterusnya, kalau you nak tahu value dia berapa untuk setiap ni, yang turun ni berapa, you gantilah. Usually kita guna value tau. Tau ni adalah value yang ni, time constant. Tau adalah time constant of a circuit, and where tau is the time required for the response to decay by a factor of 1 over exponential ataupun 36.8% daripada V0 ataupun 0.368 V0 pada masa bukan T, V, dia dapat V macam ni, value dia. T pada masa tu adalah tau. Itu maksud tau. So that's why dalam ni, dia letak value tau ni. Okay. So untuk case tau ni, if let's say kita ada original equations tadi kan, Vt equals to V0 exponential negative T over RC. In order for the value to go to the 1 over exponent you boleh tekan 1 bahagi dengan sebutan E. So dapat 0.368. Untuk hasilkan output 0.368 ni, kita nak dapat 0.368 V0. Berapa value T? Itu maksud dia. So exponent negative T over RC sama dengan, saya rearrange ni, 0.368 V0 bahagi dengan V0. So exponential negative T over RC equals to 0.368. Untuk hilangkan exponent, saya lnkan dia. So ln negative T over RC sama dengan ln 0.368. So bila you tekan ln, you dapat negatif. Sorry, negatif 1 kat sini. Kat sini hilanglah ln tu, ln ni sebab you exponent macam mana yang tadi? You ln kan dia, so exponent ln ni hilang lah. You ln kepada exponent, so it's going to hilangkan dia punya exponent lah. Yang tinggal cuma T over RC.
T sekarang adalah, untuk dapat 0.38 adalah tau, -1 kat sini. So, tau sama dengan RC. That's why kita boleh dapat tau sama dengan RC. So, equations sebelum ni, kita boleh juga tulis macam ni. Instead of RC kat bawah ni, kita guna sebutan tau sahaja. V0 exponential negative T over tau. Tapi kena ingatlah, tau sama dengan RC. So, you nak hafal yang mana satu terpulang. Sama ada you nak hafal this one terus, ataupun you nak hafal this one, tapi you kena tahulah untuk case RC circuit, tau dia adalah sama dengan RC. So, kalau you hafal yang ni, value, bukan equations, equations dia sama dengan untuk RL circuit. Cuma instead of V dia jadi I. Tapi tau dia berbeza. Itu sahaja beza dia. So, up to you, you nak hafal yang mana satu. Yang ni pun sama. In order for you to at one time dah tak perlu nak hafal, adalah dengan cara buat latihan banyak-banyak. Baru you dapat nampaklah dia punya trend. So this is the response tadi ni adalah natural response lah, ataupun transient response. Response yang decaying over time. Right, this is the equations. Okay, ini adalah graf yang sama. Dekat sini dia nak tunjuk masih menggunakan equation yang sama ya. E0 exponential negative T over tau, ataupun you nak guna RC pun boleh yang bawah ni. So from these equations, you nak grafkan dia, let's say pada masa tau, dia tak letak 1, 2, 3, 4, 5 second, dia guna tau. So pada masa tau, V pada masa tau adalah E0 exponential negative T ni ganti dengan tau. So tau bahagi dengan tau jadi 1 kan. Exponential negative 1 is what? 0.368 tu lah. So dapatlah 0.368 V0. V pada masa 2 tau, masuk ganti. Exponential negative 2 tau divide with tau. So tau ni cancel out. Exponential to the power of negative 2, 0.135. So dekat sini, 0.135 V0 value dia. Ni, kalau you tengok kat sini, pada masa tau 0.37, pada masa 2 tau adalah 0.135. So let's say lah you continue until 5 tau. Okay, V0 exponential negative 5 tau bahagi dengan 5. Bagi 5 pula. Bagi tau cancel out. Exponential to the power of negative 5 is a very small value. 6 kejap 0. Dia akan dapat kat sini V0 0.007 V0. Sangat kecil lah value dia. Menghampiri kosong. So dekat sini kita boleh simpulkan untuk case exponentially decay, it will take around 5 tau for the circuit to reach its final state ataupun steady state when no changes takes place with time. So maksudnya, if you ada satu circuit yang you mula-mula sambung ke power source and then you disconnectkan dia, so daripada dia ada value, dia pun discharge. Discharge tu, tempoh dia discharge sehingga dia nak capai steady state semula adalah 5 tau. Okay, so in other words, bila you lukis graf, you lukis sampai 5 tau tu, you label lah. Pada masa 5 tau, usually graf dia tu akan sampai ke kosong lah sepatutnya. Hampiri kosong. Usually macam itulah. Regardless circuit dia tu bentuk macam mana. Okay. Okay. So tadi,
Saya rasa saya lupa edit tadi. Okey, saya lukis balik kat sini lah. Yang tadi kita ada satu C, satu R kan. And then our V is here. This is R, this is C. And then this is I, C, I, R. Our labeling of the circle is like this tadi. So, yang kita cari tadi, V tadi tu V apa? V dekat sini. V ni, V yang tengah ni, which is going to be, yang kita cari tadi tu, V tu adalah VC dan seterusnya sama juga dengan VR sebab dia in parallel. Untuk kes mencari IC pula, bila you dah ada value V tadi, V tu adalah VC juga kan? So you can just use these equations. IC equals to C dV dt. V dia dengan I dia adalah dekat C. So, masuk je dalam equations the value ni. C dV dt. So V dia kat sini adalah VC lah. Yang mana VC ni adalah sama dengan V yang kita cari tadi. So masuk je dalam equation. We have to differentiate V0 exponential negative T over RC. So differentiate this value, you dapat apa? V0 keluarkan exponential negative T over RC. So pendarab kepada T ni, you bawa ke bawah kan? Negatif RC. Yang tinggal dalam ni adalah eksponen negatif T over RC. Ini saya dah simplify dia punya differentiation kat sini. Kalau you tak faham bahagian ni, please look back macam mana nak differentiate eksponen. Dalam contoh yang saya bagi tu pun ada contoh differentiation and integration dalam nota. So C kat sini dah boleh cancel out. That's why value IC yang you nak cari akan sama dengan V0 over R exponential negative T over RC. Dapat equations ni. Sebab tu saya cakap equations lain sebenarnya tak payah nak hafal. As long as you tahu dia punya basics. Macam ni, kalau you tak tahu yang ni memang tak boleh nak buat ni. Okay, daripada equation V yang asal tadi. Lepas tu, once you dah tahu IC, you boleh juga cari IR. Yang mana IR dia apa? IR adalah negatif IC kan? Based on this circuit. So, negatif kan dia lah. You dapatlah V0 over R exponential negative T over RC. So, daripada IR, you boleh cari VR. VR adalah VR adalah I darab dengan R. Bila I darab dengan R, so I yang you cari, IR lah, jangan ambil IC pula. V0 over R exponential negative T over RC, you multiply with R. Okay, I darab dengan R. So R can be cancelled out. Sebenarnya you dapat balik RC. You dapat equations ni balik. Kenapa dia sama dengan V yang tadi kita kira? Sebab ni lah. V kita adalah sama dengan VC, sama dengan VR. Dia dalam keadaan parallel. So you pusing-pusing, you basically akan dapat, you will see everything is connected. And kenapa nak kena cari ni IC, VR, IR semua? Sebab soalan boleh tanya macam-macam. Dia bukan setakat boleh tanya V, dia boleh tanya I. I tu bukan sahaja I dekat C, dia boleh tanya I dekat R. Ikut sukalah dia label kat mana lah circuit tu. So, you kena carilah circuit pula. Value yang dia minta tu. Nak cari macam mana? You kena tengok circuit connection. Dekat mana? Ini adalah IC ke, IR ke kena buat KVL ke, kena buat KCL ke. It's up to the circuit connection. Yang penting basic untuk analyze the circuit. First order circuit ni, you kena tahu satu benda je, yang bahagian untuk source free RC circuit, V dekat C lah sama dengan V0 exponential negative T over tau, yang mana tau adalah RC. Itu sahaja.
Yang lain-lain you memang boleh terbitkan. Kalau you faham circuit. So kalau you tengok kat sini, dia punya I ni, ini I apa kalau I yang sama lah, cuma IC adalah negatif IR So kat atas ni adalah IR lah, bawah ni IC sebab dia negatif. Kalau you tukar pada masa kosong, untuk kes IC ni, pada masa kosong, exponential 0 is 1. So you dapat negatif, your current will start at negative V0 over R. Which is here. This is your IC current and then dia discharge. Same goes to resistor. Resistor, kalau you guna equations ini, gantikan pada masa T kosong, you akan dapat current resistor, dia start with V0 over R and then it goes down. Okay, so selain daripada IC, IR, VC, VR tadi tu, kita boleh juga cari benda lain. Contohnya tadi kan, IR tadi kita dapat apa tadi? V0 over R, exponential negative T over tau kalau tak silap saya. IR, okay. So, VR adalah sama, which is V0 exponential negative T over tau. Ini dua equation yang kita dapat daripada sebelum ni. Untuk resistor, kita tahu yang power dia, power dekat resistor bukan power dekat capacitor. P dekat resistor, I darab dengan V. Tapi I dia adalah I dekat V. V dia pun V dekat V pula. Dekat R lah. Okay, so dua ni you darab. V0 over R exponential negative T over tau. Multiply with V0 exponential negative T over tau. Multiply these two, you will get V0 square over R exponential negative 2 T over tau. Exponent, right? Exponent, you tambahlah dia punya power dia. So this is the power. So energy, WR, energy dekat resistor, bukan kapasitor. Yang first kali tadi yang W kosong tu adalah energy dekat kapasitor. Initial energy dekat kapasitor. So energy dekat resistor sekarang ni adalah, ini equation yang kita tahu daripada chapter 1. Energy, nak dapat energy adalah integration of the power. So integrate from 0 to T lah. Integration, so masukkan you punya equations power, which is V0 square over R exponential negative 2T over tau dt. So V0 square over R ni constant, bawa keluar. Yang tinggal yang dalam yang you perlu integrate is this sahaja. So integrate lah V0 square over R. Integration yang dalam ni you akan dapat negative tau over 2 exponential negative 2T over tau kosong T. So, sama dengan V0 square over R. Yang ni ada dua sebutan lah. Satu, you ganti T ni dengan T. So, you dapat negative T over 2 exponential negative 2T over tau. Dan lagi satu, you ganti dengan kosong. So, dia jadi exponential 0. So, minus with negative tau over 2. Itu yang ni, rearrange the equations. Tau ni apa? Dalam kes kita ni, R, C kan? So, ini saya sambung sini sama dengan V0 square over R. You bolehkan keluarkan 2 sebab 2 dia sama kat bawah ni. Tau pun boleh. Yang tinggal kat dalam ni 1 tolak dengan exponential negative 2T over tau. Okay, so tau ni kalau you ganti dengan RC, okay, you ganti dengan RC, R can be cancelled out, leaving you with the equations of 1 over 2 C, you ada C and then V0 square. Lepas tu equation dalam dia 1 minus
negative 2T over tau. So daripada equation sini, dia sama dengan yang ni lah. Yang ni. Daripada equation sini, let's say T kita menghampiri infinity. Okay. Kalau exponential 0, you get 1. Exponential infinity, you will get 0. So bahagian ni nanti akan jadi kosong. Kalau dah mencapai steady state, dia dah mencapai infinity. This part, exponential parts ni will be 0. Yang tinggal cuma 1/2 CV0 square. Okay, WR dia. So kalau dekat sini, kita boleh provekan pada masa infinity, okay, energi dekat R ni akan ambil total energi dekat kapasitor pada masa kosong. So pada masa kosong akan sama dengan WR pada masa infinity, which is 1/2 CV0 square. This is what the equation is going to prove lah, basically. Okay, maksudnya energi daripada kapasitor, dia dah discharge, dia dah release the energy, and all the energy is flowing through the to the capacitor resistor. And finally, resistor tu pula yang ada value energy with the same value, 1/2 CV0 square. Initial energy daripada kapasitor tu, resistor pula ada pada masa infinity. So, kita nak cakap dia punya energy is released and resistor tu captured lah. Okay. So that's why dalam soalan, you have to be careful. Read the question carefully. Kadang dia minta energi dekat kapasitor, ada time dia minta dekat resistor, lepas tu ada time dia minta pada masa kosong, ada time dia minta pada masa infinity. You have to be careful when reading the question. Okay, kita pergi kepada example yang pertama. You masih blur-blur, saya tahu. Tapi you can understand more by doing example. Sebab dekat sini kita akan tengok macam mana nak apply the equations. Okay, in figure below, dia bagi value VC pada masa kosong, which is 15 volt. So ini adalah V0. Okay, find VC, Vx and Ix. So what you need to know when you're given selalunya dia bagi circuit yang ada switching. Bila ada switching tu, bermaksud you kena kira initial value and you kena kira value yang selepas switching dan sebelum switching lah. Kalau dia tak bagi switch tu dekat dalam circuit, usually dia dah bagi initial value. So, kalau normally kita akan cari dua condition lah. Yang pertama, kita akan selesaikan circuit untuk T less than 0 to find V0 ataupun V pada masa kosong. VC lah di sini. Tapi since this case, dia tak ada switching pun dia bagi, dan even dia punya input value pun dia dah bagi, V0 value dia dah bagi, jadi you dah tak perlu buat this part, this step. Second step, for T more than 0. For T more than 0, this is the given circuit. Okay, so what you need to do, what you need to calculate untuk T more than 0, ada dua value penting. Yang pertama adalah value tau, which is in the case of RC circuit, tau sama dengan RC. Ni banyak R nak ambil mana satu, doktor? Yang mana satu? Kita kena kira R equivalent. Darab dengan C. C tak apalah, memang satu je kat situ. R tu dia banyak. Yang kedua, for T more than 0, kita kena cari value VT tu lah menggunakan equation V0 exponential negative T over tau. Okay, so untuk chapter 2 ni sebenarnya equation yang you nak solve, equation yang output equation sebenarnya dah ada. You cuma perlu cari value dalam dia. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab bila you tengok je circuit, you tahu circuit ni adalah source free RC, you terus je tulis benda ni, terus dapat markah. Cumanya based on equations ni,
ada dua benda yang you tak tahu, which is V0 yang you kena gantilah. V0 dan juga value tau. Value V0, okey lah dia bagi 15 dah ada kat situ. Yang you perlu cari cuma value tau. So tau equals to R equivalent darab C. Macam mana nak cari R equivalent? R equivalent tu R apa? So kat sini, ingat baik-baik in dia punya definition. R equivalent is R from C terminal when all independent sources turn off. R from C terminal when all independent sources turn off. Masuk kat sini, independent source kat sini tak ada. So okey lah, tak payah turn off. Cuma R kat sini adalah R dekat C terminal. That's why you have to redraw the circuit. So redraw lah. Kat sini ada berapa ni? 8, 12, 5. C kat mana? C kat sini. Kat tengah ni. So this is your R equivalent. R yang you tengok daripada terminal capacitor. Baru you tahu yang nak series ke nak parallelkan ke. So how to solve the R equivalent in this case? Macam mana nak solve? You kena tahulah dia punya connection yang mana series yang mana parallel. 8 dengan 12 ni series ke parallel? Series. Apa dia? Series. Series. So 8 tambah 12 you dapat 20. And 20 dengan 5 ni Parallel. series ke parallel? Parallel. Parallel, right? So R equivalent is 20 parallel with 5. What do you get? R equivalent dia. 20 dengan 5 parallel kan? Empat. Dapat apa? Berapa? 4. 4 ohm. Dapat So what you need to do next adalah cari tau lah. Masukkan dalam equations tau ni. Tau sama dengan R equivalent darab C. So 4 darab dengan C. C berapa? 0.1. Masuk je value. So you dapat 0.4 second. So finally, you punya value VT adalah V0 exponential negative T over tau. Masuk je 15. V0 15 diberi exponential negative T over 0.4. Ataupun you nak bawa 0.4 ni naik atas boleh. You buat 1 bahagi dengan 0.4. You dapat 2.5. You nak staykan sebutan dia macam atas ni ataupun you nak rewrite kepada negatif 2.5T pun boleh. Okay, mana satulah you prefer yang mana. Macam kalau saya tak prefer ada pembawah ni, denominator ni. I prefer everything is above. Mesti jadi pendarab T lah. So you bahagilah 1 bahagi 0.4. You tekan calculator, you dapat 2.5. So exponential negative 2.5T. Right, this is the value of VT. V apa sebenarnya? VC lah, VC. V dekat C. You baru selesaikan dekat bahagian C, VC. Macam mana nak cari VX dengan IX tu? Sebab tu tadi kalau you perasan dia ada V dekat R lah, I dekat R lah kan? Sebab ni lah, sebab soalan memang suka minta. Dia label kat mana-mana, disuruh you cari. Tapi yang penting, as long as you tahu nak cari V yang ni, you dapat je value ni. Yang lain is just analysis of the normal circuit lah yang macam you buat masa electric circuit 1 lah basically. Analysis of the circuit with resistors. So you dah ada VC. VC is plus minus over here. Macam mana nak cari VX? You boleh guna kaedah apa? The easiest one, voltage divider kan? You ada V kat sini.
plus minus. Yang you nak adalah Vx ni. So by using voltage divider ataupun VDR, voltage division rule, you can get Vx. Voltage divider macam mana nak buat? Vx equals to (12) bahagi dengan 12 tambah 8 darab dengan BC lah. Okay. Voltage divider. Tahu tak? Ingat tak? Macam ni. Kalau you nak V kat sini. Katakan sini VC. You guna resistor yang ni kan? R1, R2. So if you want Vx, is going to be R2 over R1 plus R2 times with VC lah. Kalau you nak this one, you guna R1. Then, carilah 12 bahagi 20 darab dengan VC. VC yang mana? Yang you kira tadi lah, 15 exponential negatif 2.5 T. Yang ni simplify dia. 12 per 20 darab 15, you dapat 9. So Vx dia adalah 9. Yang belakang tu follow je. Negatif 2.5 T. Dah, unit volt. Dah, 1, 2. VC dah, Vx dah. Dan dia minta Ix juga. Ix macam mana nak kira? You dah ada Vx ni. You boleh guna Ohm's law biasa je lah. Ix equals to 12 Vx kan? Based on this Ohm's law. Resistor pakai Ohm's law biasa. Yang ada I equals to C dV/dt tu dekat kapasitor sahaja. So masuk je equation 12. Vx dia adalah 9. Macam salah je ni. I equals to V darab R ke V over R? V over R kan? V per R. 9 exponential negatif 2.5 T divide with 12 lah. R dia. So 9 per 12 0.75 exponential negatif 2.5 T unit ampere. Dah selesai. Okay. So tak kisahlah kalau ada soalan tu dia minta, katakan dia tak minta V kat sini, dia minta V kat belah kiri ni. Macam mana nak buat? Katakan V1 dia label kat sini. Cari V1 sekali. So you tengok circuit ni pun you tahu kan, V1 adalah sama dengan VC. So V1 adalah ambil je lah terus value VC ni. Macam itulah maksud saya, dia kena, you can, as long as you know the circuit connection, sebenarnya you boleh jawab. Yang depan ni je yang perlu menggunakan first order circuit punya information, punya knowledge. Okay, yang lain-lain tu you memang implement Ohm's law, voltage divider, current divider, yang mana applicable lah for that, for each circuit given. Circuit lain lain lah pula cara kira dia. You jangan stick to one sahaja, dia lain. Tapi you tengoklah dia punya analisis pun sebenarnya Ohm's law biasa je kan, voltage divider, macam itulah. That's why kena banyak buat latihan, baru you jumpa macam-macam nanti circuit. Doktor, macam mana Yeah. dapat 2.5 tu saya tak faham. 2.5 ni. Tu saya tak faham. Ni. Nak saya buka 1 per 0.4. 1 per 0.4. 0.4 ni you bawa naik atas. Okay. So 1 bahagi dengan 0.4, you dapat 2.5. Boleh? Okay. So dalam soalan, bila you nak stay dengan T bahagi dengan 0.4 pun boleh. Kalau you tak nak confuse lah. Cuma saya tak suka nak tulis benda pecah-pecah ni. So that's why saya ubah. Tapi kalau tak ubah, you masih dapat full mark. Kalau you stop sampai sini kan, you masih dapat full mark. Sama juga kat sini, sampai ke bawah ni. Sampai cari Vx, Ix pun you guna negatif T bahagi 0.4. Masih dapat full mark, tak ada masalah. Okay? Boleh? Okay, ada. Alright.
So example kedua, ni dah ada switching. So you notice bila ada switching je, dia tak akan bagi initial value usually. Sebab kenapa? So you carilah. You kena carilah initial value dia. So the switch in the circuit, ini saya ambil direct daripada buku Sadiku, Alexander Sadiku, has been closed for a long time and it is open at t equals to 0. Find Vt for t more than 0, calculate the initial energy stored in the capacitor. Okay, so benda ni you kena take note juga. Ini saya bagi tahu awal-awal. Anak panah ni memainkan peranan. Ada orang bila dia nampak example asyik buka je, dia tak perasan dalam test tiba-tiba anak panah suruh tutup. So jangan tersalah tengok. Maksud anak panah begini, dia keluar macam ni pada maksud dia adalah dia buka switch tu pada masa kosong. Okay? And it is possible je untuk question tu, dia buat macam ni anak panah. Anak panah macam tu bermaksud circuit tu awal-awalnya switch dia tu terbuka. And pada masa kosong dia tutup. Possible. Okay? Bukan tak possible. Kalau dia tutup tu maksudnya circuit tu jadi step response lah. Tapi yang tu kita tengok kemudian. Kita buat yang ni dulu. So dia tak bagi initial value V0 tadi tu. You kena carilah. Step dia masih sama. Yang pertama, for t less than 0. For t less than 0 ni maksudnya sebelum switching. Sebelum dia buka ataupun tutup switch. Kan dia cakap ni, switch in the circuit has been closed for a long time. And it is open at t equals to 0. So, setiap kali you nak kira, nak buat pengiraan, lukis balik baru you faham. Jangan depends on this one circuit only. Nanti you tersilap. So, lukis balik 20. Maksud dia close for a long time. Close, tutup situ. So, circuit you sebenarnya macam ni. You ada 3, 1, 9. Lepas tu dia mention pula has been closed for a long time. Bermaksud di sini kapasitor dah mencapai keadaan steady state. Kapasitor steady state maksud dia apa? Patah balik chapter 1. Steady state membawa maksud kapasitor open circuit. So this is VC0 yang you nak cari. Which is V0 tadi tu. Walaupun dia open circuit, voltage masih ada di situ. Ni circuit dia. So bila lukis, redraw the circuit like this, I believe that you will understand how to get the value of VC0 ataupun V0 ni. Okay, so kalau you tengok circuit ni, since this is open circuit, 1 ohms kat sini tak function. There is no current flow, so no voltage drop whatsoever. Basically, V0 yang you nak cari kat sini ni, kat kapasitor ni, is actually the same as V dekat 9 ohm. Kat sini. Dia voltage dia sini sama. Sebabnya, sini tak function, so voltage, there is no voltage drop kat sini. V sini kosong. So, kosong tambah V0, you dapat sama lah sebenarnya. Macam mana nak cari voltage dekat 9 ohm? You boleh pakai voltage divider. Once again, 9 bahagi dengan 9. Alamak, mana pergi tadi? 9 bahagi dengan 9 tambah dengan 3. Okay, darab dengan 20. 9 bahagi 12 darab 20. Dapat berapa? 15. 15, betul. 15 volt. So V0 adalah 15. Sudah selesai part pertama. Memang tugas you for t less than 0, you nak cari your initial value. The initial value ni bermaksud for t less than 0 kita cari sebab dia steady state. It is easier. So bila je dia switching, yang kedua for t more than 0. For t more than 0, dia switching lah. It is open at t equals to 0. So bila dia dah buka, yang tinggal circuit cuma bahagian 9, 1 dan juga kapasitor. Kapasitor belum mencapai steady state, so lukislah kapasitor tu ya.
Ini. So, untuk bahagian T more than 0, ada berapa value you nak kena cari? 2. Yang pertama adalah value tau. Okay, what is your tau? R equivalent darab dengan C. What is R equivalent? R that you look from the capacitor terminal when all independent sources turn off. Capacitor terminal kat sini. So this is R equivalent. R equivalent equals to 9. 1. Dapat 10. Ya, 9 tambah 1, you dapat 10 lah. R equivalent dia. So, masuk dalam equation. 10 darab dengan C dia berapa? 20 mili. So, tau adalah 200 milisecond. Unit tau adalah second lah, masa kan? Okay. Seterusnya, solvekan you punya equations tu. V, T, V dekat C ni lah sama dengan you equation ni, hafal je. T over tau. Lepas tu masuk dengan apa yang you cari. V0 dah berapa? 15. Exponential negatif 1/200 mili. So, 200 mili ni susah kan nak tulis kan? So, you simplify lah dia. 1 bahagi dengan 200 mili, you dapat 5. So, kat sini nak senang 15 exponential negatif 5 T. 1 ni mana? T ni. Wow. Dah selesai. Dah dapat jawapan dah. 15 exponential negatif 5 T. Dah dapat dah. Ni. Settle. Tu je. So, you nak cari tadi tu, T less than 0, T more than 0 tu sebab you nak value ni lah. Yang dia tak bagi kan. V0 ni you kena cari. Tau pun you kena cari. Okay. Tapi dia ada soalan ekstra. Dia tak minta you cari V dekat bahagian lain, I dekat bahagian lain. Tapi dia minta you cari energy stored in the capacitor. Initial energy. So, W at time 0 lah. What is W at time 0? 1/2 C V lah. Square lah. V at time 0. 1/2 masuk je equation. 20 mili. V0 15 kuasa 2. Tu tekan calculator. Dapatlah 2.25 Joule. Selesai. Okay. Senang kan? Senang saja. Doktor. Boleh? Madam. Ada tak faham kat mana-mana? Madam. Apa dia? Yang V0 nombor 1 tu kan? Mana? Ni. Yang itu. Yang 20 tu, 20 kapasitor 20 ni. 20 volt. Dia kan sebelum switching, dia ada bahagian belakang ni. Boleh? Kapasitor kita dah open circuit kan dia sebab dia dalam keadaan steady state, dalam keadaan DC. So kapasitor dah tak ada kat sini, dia open. Yang tinggal cuma 1, 9, 3 dan juga 20. 20 voltage source ni lah. So V0 yang kita cari ni adalah sama dengan V dekat 9 ohm. Sebab 1 ohm ni tak ada voltage drop lah. So this because of the open circuit ni. Okay, that's why kita guna equations ni. Ada soalan lain tak? Tak ada. Kalau tak ada, saya nak pergi kepada satu lagi example ya. Sebelum kita stop untuk hari ni. Ini jalan kerja yang adalah. Okay. This is the last one for today. Example 3 ya. Ni soalan dia dah lain dah. Dia lain. Dia kena fahamkan betul-betul lah. In the circuit,
the 0.1 microfarad capacitor is initially charged up to a voltage of 100 volt before being discharged through the 1 mega ohm resistor by changing the switch position from A to C. So maksudnya A ni adalah originally capacitor charging, lepas tu dia pindah ke C. Capacitor akan discharge. Calculate initial value of the discharge current, capacitor discharge rate at 0.1 and initial value of voltage drop across the resistor, total energy dissipated by the resistor. So, tak kisahlah soalan macam mana pun, step dia masih sama. You nak cari initial value, you memang kena cari 40 less than 0. Okay, 40 less than 0. Lukis circuit dia dulu. Okay, this is 100. Circuit dia straight kan, dia belum pindah ke C. 1 mega. Then what happened to your capacitor? Dalam keadaan steady state, your capacitor will be open. So V0 value adalah berapa? You ada one circuit macam ni, ada voltage source 100, tapi dia open dekat sini. So what is the value of VC0 ataupun V0? 0. Value ni berapa? 0 maybe. Bukan 0. Dia akan ambil terus value dekat source. 100 volt. Okay. Dia tak function. Tak ada circuit, tak ada current mengalir. Tapi voltage bila you ukur, V dekat V0 tu akan sama dengan V dekat supply lah. Sebab supply tu masih 100 volt. Cuma dia tak ada current flow. Okay. Tak ada voltage drop lah. Maksudnya dekat 1 mega kat sini. Mana pen ni? Suka sangat lari-lari. Mana-mana. Ni, dia tak ada voltage drop kat sini. So totally V0 ni akan ambil value 100 volt. Kalau you jumpa circuit macam ni, lain kali memang dia terus macam ni. Kalau 200 volt lah dia jadi kat sini. Okay. Tapi kita belum menjawab soalan ni. Dia minta initial value of the discharge current. Macam mana nak cari? You kena cari dulu 40 more than 0. Okay, circuit. Dia dah pindah dah switching ni ke C. So sekarang ni circuit you cuma ada 1 mega ohm resistor dan juga capacitor. Okay, this is V yang you nak cari. 0.1 micro kat sini. Alright. So dekat sini is a straightforward. Resistor ada 1, capacitor ada 1. So tau equals to R darab dengan C dah. Straight away. 1 mega darab dengan 0.1 micro. Ini dapat berapa ni? 1 mega darab dengan 0.1 micro. You dapat 0.1 second. So this is your tau. So basically, bila you guna equation yang kita hafal tadi tu, berapa tadi? V adalah V0 exponential negative T over tau. You masuk je dalam equation. V0 dia adalah 100 exponential negative T over tau. Ini adalah tau pula 0.1. So 1 bahagi 0.1 you dapat 10. So you boleh juga tulis 100 exponential negative 10 T volt. You hilangkan pembawah dia lah. Okay, tapi soalan tak minta V tau, dia minta current. So current discharging current maksudnya current dekat C. Current dekat C adalah sama dengan current dekat R lah. Sebab lepas switching kan dia dah tak ada current on the other side tau. So I, macam mana nak kira I dekat capacitor? I equals to C dV dt. So C is 0.1 micro. D dt your V adalah 100 exponential negative 10 T. So differentiate yang dalam tu, you dapat 100 darab dengan negatif 10 exponential negatif 10 T. Ni differentiation
Maksudnya 100 you boleh bawa keluar. Exponent negative 10t, differentiate you dapat negative 10, exponent negative 10t. So 10 times with 100 times with 0.1 micro, you dapat 100 micro ataupun 0.1 milli. (0.1 exponential negative 10t milliampere, ataupun kalau you nak guna sebutan mikro, dia jadi 100 microampere. Terpulang pada you nak guna yang mana. So this is the value of the discharge current lah. Mana negatif saya ni? Negatif hilang. Ada negatif sini negatif, dah harap so negatif lah. This is the value of the discharging current. Okay. Initial value, dia nak initial value, so gantilah pada masa kosong. Negatif 100, exponential negatif 10, kosong. Jangan lupa micro tu Exponential 0 is 1. So yang tinggal cuma negatif 100 microampere. So discharge current, initial value dia negatif 100 ampere. Okay. Ini jawapan untuk soalan pertama lah. And then untuk bahagian kedua, dia minta discharge rate. Rate ni, bila you sebut rate je, you kena kira DI, DT. So tadi, you dV dt ni, you nak cari I. Sekarang ni, dia minta discharge rate. So basically DI, DT. So you differentiate je. Negatif 100 exponential negatif 10t tadi tu. Yang micro tadi jangan lupa Saya asyik tertinggal. Selalunya saya tulis kat sini lah. So, bila you differentiate, you dapat negatif 100 micro. Darat dengan negatif 10. Exponential negatif 10t. Darat dengan 10. You dapat 1 mili. 1 mili exponential negatif 10t milliampere. Sorry, dia nak pada masa 0.1, so you gantilah 0.1 dt. 1 exponential negatif 10, 0.1 mili. So 10 darat 0.1, 1. Exponential negatif 1, you akan dapat 0.367. So bila you kira-kira kat sini, you akan dapat 367.88 microampere per second. Negatif dah hilang sebab negatif. So discharge rate dekat bahagian 0.1 second adalah 367.88 microampere per second. Discharge rate ni apa? Saya tak kes pula. Sekejap Okay. So discharge rate maksud dia, bila you ada satu graf kan, ini graf current, initial value adalah negatif 100 micro. Alamak, kena lukis. Saya lukis kat sini. Sebab ada negatif, so awak tak nak. Sini I. Okay, katakan sini unit microampere lah. So negatif 100 kat sini. Dia akan discharge kan, discharging current kat sini T. So pada masa 0.1, katakan kat sini 0.1 second ni, dia punya discharging rate. Rate dia tu DI/dt dia. Dia punya kelajuan lah basically, dia punya penurunan discharging punya rate tu berapa. So bila kita kira DI/dt, kita dapat value dia. Ya. Soalan ke?
Lepas tu baru kita masukkan value pada masa 0.1, kita boleh cari dia punya rate. And then seterusnya adalah initial value of voltage drop across the resistor. Across the resistor, so dia nak VR lah basically sini. Plus minus VR. You dah ada I tadi you cari. I adalah I yang lalu C. So I yang lalu C, if you look at the circuit, is the same as I yang lalu R. So since IC sama dengan IR, you boleh dapat value yang sama lah, negatif 100 eksponen negatif 10T microampere. So nak cari R, voltage dekat R, VR equals to 1 mega darab V equals to IR. R dia 1 mega, I dekat R tu lah, which is this one. Negative 100 micro exponential negative 10 T. 100 micro darab dengan 1 mega, you dapat 100. Negative 100 exponential negative 10T volt. So VR diminta initial value juga pada masa kosong. So negative 100 exponential negative 10 darab dengan kosong. Exponential 0 is 1. So negative 100 volt. Initial value of voltage drop. So kalau you lukis graf VR ni akan start dekat 100. So dia discharge macam tu sampai ke 5 tau lah. Total energy dissipated by the resistor. So the energy dissipated by the resistor, total dia akan sama dengan initial energy dekat capacitor, which is 1/2 C V0 square. Yang ni just masuk je dalam equation. C 0.1 micro, V0 adalah 100 kuasa 2. So yang ni you kira-kira you dapat 500 microjoule. Okay. Step kat belakang ni dah ada satu-satu nak cari. Cumanya you kena faham circuit connection dan juga faham apa soalan minta. Boleh. Macam mana dapat 3.67 tu tak dapat lah. Satu eksponen tu 3.678 mikro. Okay. Sekejap Yang satu eksponen negatif 10 T tu dapat miliampere kat sini. Sini dapat DIDT dia. Situ dapat. Satu tu Lepas dapat tu yang kita bawah ganti tu. dengan 0.1 kan? Ganti dengan 0.1. Dah atas ni T dia ni you ganti dengan 0.1 lah. So exponential 10 darab dengan 0.1 1. Betul? Exponential negatif 1. You dapat berapa? Exponential negatif 1. Sekejap. Exponential 1. Kalau calculator dapat 0.36 lah. 0.367. Lepas tu, you jangan lupa 1 kat depan tu adalah 1 mili. You kena darab dengan 1 mili lah. Okey, dapat. Lepas tu you simplify lah sama ada nak buat dalam sebutan mikro ataupun mili. Kalau sebutan mikro you dapat 367.88. Kalau nak buat mili dia 0.368 milliampere per second. Boleh? Boleh. So bila dia sebut rate je, memang kena buat integration lah. Differentiation. So hopefully faham lah soalan dia. Yang pertama dia minta initial value of the discharge current. So dia minta I pada masa kosong. Bila source free RC, kita tak cari I, kita cari V kan? Sebab equation yang kita hafal adalah VT equals to V0 exponential negative T over tau. Ini equation yang kita hafal. So soalan minta current, tak ada pun minta V. You cari current dulu, you cari V dulu. Sebab itu memang fix untuk RC, memang kena cari V. Lepas cari V,
Baru you buat I equals to C dV dt, dapatkan current. Dah dapat sebutan current, you carilah current pada masa kosong sebab dia minta initial. Initial tu I at time 0. And then capacitor discharge rate ni pula adalah di dt. Di dt. Di dt pada masa 0.1. So you cari dulu di dt. I dah cari sebelum tu kan. Untuk soalan 1 dah cari I. You just differentiate that, dapat di dt. Lepas tu substitute value dia dengan 0.1. Kat sini pelbagai dia boleh minta. Mungkin dia boleh minta pada masa kosong. Pada masa kosong senanglah sikit sebab exponential 0 is 1. Terus je boleh dapat 1 miliampere tu. Tapi sebab 0.1, dia jadi complicated sikit lah. So katakan 0.2, jadi lain pula. 0.3, dia boleh minta. Soalan kan, suka hati dia nak minta berapa. You lah yang kena jawab soalan. Jangan jawab ikut apa yang you tahu. Seterusnya nombor 3, dia minta voltage dekat resistor. Okay, circuit you sekarang sudah macam ni. You dah ada V, you dah kira tadi V. I dia pun you dah kira. Dia sekarang nak VR kat sini. So bila you label macam ni, saya rasa you lagi nampak kot, oh VR kat sini. V, so maksudnya you dah ada I dia I yang sama. Nak kira V equals to I darab dengan R saja. So that's why kita guna equations ni untuk dapatkan VR. Tapi dia minta initial value. Initial value, so maksudnya VR pada masa kosong. You dapatlah negatif 100. Kalau ikut graf your VR negatif 100, saya salah lukis ni. Dia sepatutnya start bawah lah. Macam ni, negatif 100. Tak ada orang tegur saya tadi. Negatif 100, lepas tu dia going up. Bila infinity, you nak tahu betul ke tidak, bila dia mencapai infinity, exponent to the power of infinity is 0. 0 times with 100 is 0. So it's going to reach 0 lah pada masa 5 tau. Then finally, total energy dissipated by the resistor. Total energy. Energy maximum. You boleh nak cari VR darab dengan IR, you dapat P. PR kan. Lepas tu lepas cari PR, you carilah WR. Boleh juga macam tu. Tapi nak senang guna equations ni je lah. Sebab total energy dekat resistor, dia akan ambil semua initial energy dekat capacitor. So you dah ada equations dia, boleh terus masuk value, and even V0 ni pun you dah cari awal-awal. Jadi tak susah nak kena cari PR, lepas tu WR pula kan. That's how you solve this question lah. Macam tu. So dia pelbagai lah sebenarnya. So kalau you tengok kat sini, ada exercise 1 dan exercise 2 ni, you boleh try buat lah. Kalau you nakkan kefahaman yang lebih macam ni. Contoh exercise 1, dia tak ada switching tapi dia dah bagi initial value. Ini dia minta you cari VC, Vx dengan I0. Benda pertama adalah cari tau. Tau R equivalent lah sebab you ada R banyak kat sini. You kena cari R equivalent daripada capacitor terminal. Lepas tu selesaikan. VC dia dah bagi. So that's why kalau you tengok jawapan pun memang 60 lah kat depan ni. Lepas tu you analyse circuit. Vx nak kira macam mana. I0 ni nak kira macam mana. Okay. Exercise 2 pun lebih kurang sama soalan dia. Lebih simple lah compared to example number 3 tadi tu panjang-panjang ayat dia. Saya pun risau juga kalau keluar macam tu you pening. That's why saya letak example tu so that you dapat idea lah apa sebenarnya soalan tu minta. Nah ini dia bagi switching. So you nak kena kira pada masa t less than 0 cari dia punya initial value, and then t more than 0 cari tau dengan V lah. V tu guna equation dia lah, V0 exponential negative T over tau. Pun sama, tau kena ada equivalent lah. Sebab R ada banyak kat sini. Okay. Tadi kita tengok contoh macam mana. Okay.
Lebih kurang lah, you boleh try buat exercise 1, exercise 2. So saya akan stop situ untuk hari ni. Petang esok kita sambung on the source free RL. Okay? Okey doktor. Doktor nanti Okay. share link aja. Nanti saya share Link. pada you all. Okay? So thank you for attending today. We'll see. I'll meet you again tomorrow pukul 5 lah. Alright? Okey doktor. Okay. Thank you. Thank you doktor. Bye. Selamat Dah buka. pukul 10 dah. Thank you, Selamat buka. doktor. Welcome. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Okay. Bye. Thank you doktor. Thank you, doktor. Welcome. Bye-bye. Thank you, doktor.